The bodies of victims of the doomed plane which crashed in Kapar were discovered by police 90% intact. Selangor Police Chief Datuk Hussein Omar Khan confirmed that the bodies will undergo post-mortem procedures at Hospital Tengku Ampuan Rahimah in Klang. Bagaimana keadaan mayat itu? Adakah intact? Mayat mangsa? Bagaimanakah keadaan mangsa? Yang itu saya tak pastikan sebab masih dalam proses pengeluaran mangsa itu semua. Tapi badan yang waktu kokpit semua tu masih intact lah. Kita percaya masih intact. Duduk masa tu lelaki. Ya, duduk lelaki. Warga negara Malaysia. Kedua-dua mangsa ni akan dibawa ke hospital Tengku Ampuan Klang untuk post-mortem. Dan seterusnya proses penyamanan untuk diserah kepada keluarga masing-masing.